Salam sejahtera kepada Dr. Muhammad Nur Hidayat. Saya Federica Rachel Kamarudin beserta dengan rekan-rekan saya yaitu Jaslinda Ambrus, Anastasia Anak Kelang, Zora Filin Sinau, dan Annalisa Rohito dan juga Liza binti Taha. Dalam video ini kami ingin membentangkan tentang sejarah penemuan kalender Cina, kedua, sumbangan kalender Cina dalam masyarakat Cina, yang ketiga, faktor kemunculan kalender Cina, keempat, ciri-ciri dan maksud Taiwan yang terdapat dalam kalender Cina, dan terakhir, kesan penggunaan kalender Cina dalam masyarakat Cina. Kalender ini merupakan sebuah panduan bagi setiap manusia untuk menentukan mereka membuat suatu aktiviti dan menjadi suatu panduan bagi setiap manusia untuk melihat tarik-tarik perayaan seperti Tahun Baru Cina, Hari Raya Haji, dan juga sambutan Hari Natal. Kalender ini juga merupakan satu sistem yang amat penting bagi kita, di mana kalender ini mempunyai keistimewaannya tersendiri, di mana kalender ini mempunyai tahun lompat. Setiap 4 tahun, pada bulan Februari ada terdapat tarik 29 Februari, dan di mana mereka yang lahir pada 29 Februari ini merupakan seorang insan yang istimewa. Dalam video kami ini bertajuk Kalender dalam Tamadun Cina. Hai, saya Jaslinda dan dalam topik ini saya akan bercakap mengenai sejarah penemuan sistem kalender Cina. Dalam kalender Cina, Tahun Baru Imlek atau Xie jatuh pada bulan pertama penanggalan Cina atau Tarik Kongqiu, dan penghitungannya adalah berasaskan peredaran bulan dan matahari. Setiap dinasti juga menggunakan sistem penanggalan yang berbeza. Proses penanggalan kalender rembulan atau Yin Li atau kalender petani juga digunakan, yaitu untuk mengetahui perubahan musim yang terjadi terhadap siklus bumi. Selain itu, penghitungan cara Feng Shui ada berdasarkan konsep ilmu astronomi Tiongkok purba adalah dipengaruhi oleh peredaran matahari dan bulan terhadap bumi. Dan penghitungan waktu-waktu serta bulan adalah selaras dengan tenaga alam. Yin dan Yang. Yin dan Yang ini terbahagi kepada 4, yaitu musim panas dihubungkan dengan selatan, musim sejuk dihubungkan dengan utara, musim semi dihubungkan dengan timur, musim luruh dihubungkan dengan barat. Inilah yang dimaksudkan dengan Yin dan Yang dalam topik ini, yaitu merujuk kepada perubahan 4 musim. Dan fahaman ini berkaitan juga dengan siang dan malam mengenai perubahan 4 musim. Terdapat juga pengamalan Tongshu dalam pengiraan kalender Cina. Ia juga bersifat mistik kerana cara pengiraan yang rumit. Selain itu, pengamalan Tongshu adalah bertujuan untuk perkawinan, perniagaan, dan pengebumian. Penghitungan adalah menggunakan kaedah bulan mengitari bumi. Seterusnya, aturan penanggalan adalah berdasarkan revolusi dan rotasi bumi. Sekian pembentangan dari saya. Terima kasih dan beralih kepada pembentangan yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Annalisa binti Rohito, pelajar Tamadun Islam dan Asia Tenggara Seksyen 103. Hari ini saya akan membentangkan tentang peranan kalender Cina bagi masyarakat Cina. Terdapat 4 peranan kalender Cina. Pertama adalah untuk menentukan masa agroteknik, kedua untuk menentukan personaliti individu melalui zodiak kelahiran,
ketiga untuk pemilihan tarikh pertunangan, dan keempat penentuan jantina bayi. Mari kita ulas dengan lebih lanjut keempat-empat peranan ini. Pertama, penentuan masa agroteknik. Kalender Cina turut dikenali sebagai kalender pertanian, di mana petani akan memilih hari dan masa yang sesuai berdasarkan kalender Cina ini. Hal ini bagi mengelakkan ketidaksuburan tanaman di masa yang akan datang. Seterusnya, mereka turut percaya bahawa bulan baru dalam Cina adalah merujuk kepada hari yang malam untuk mereka bercucuk tanam. Sebagai contoh, benih tomato perlu disemai mengikut waktu yang tepat agar mendatangkan hasil yang lumayan. Benih ini dianjurkan dan digalakkan untuk ditanam tidak lebih awal daripada akhir bulan Februari. Kesuburan tanaman juga bergantung kepada cuaca di kawasan tersebut. Sebagai contoh, jika cuaca di kawasan tersebut beriklim hangat, maka digalakkan untuk menanam tanaman tersebut di seawal bulan April dan juga bulan Mei. Kita ke peranan seterusnya. Penentuan personaliti melalui zodiak individu. Rata-rata zodiak akan mempengaruhi personaliti individu tersebut. Terdapat 12 jenis haiwan dalam zodiak ini, namun tidak mempunyai sebarang makna, sehingga cerita rakyat muncul dan memberi makna bagi setiap zodiak tersebut. Contoh yang dapat saya ketengahkan dalam pembentangan hari ini adalah seorang yang lahir pada tahun 2020 yang dipercayai mempunyai zodiak tikus emas akan mempunyai personaliti sebagai seorang yang bijak, berbakat, panas baran, cemburu, dan juga mempunyai kesedaran diri yang tinggi. Peranan yang ketiga adalah sebagai pemilihan tarikh pertunangan. Seperti yang kita sedia maklum, setiap pasangan bercinta akan berfikir untuk meneruskan hubungan ke alam perkawinan untuk pengukuhan hubungan agar tidak terkandas di tengah jalan. Dalam masyarakat Cina terdapat adat resam yang unik. Terdapat 4 adat resam yang perlu dipatuhi sebelum seseorang menuju ke alam perkawinan. Pertama adalah merisik, di mana pihak lelaki akan menyelidik latar belakang dan asal keturunan pihak perempuan. Jika mereka berpuas hati, maka akan dilanjutkan ke adat resam yang kedua, yaitu meminang. Di sini pihak lelaki akan menghantar seorang wakil untuk menemui atau berkunjung ke pihak perempuan dan berbincang hal-hal yang berkaitan perkawinan. Ketiga adalah upacara pertunangan, di mana sewaktu ini pasangan ini akan bertemu dengan seorang tukang tilik untuk menentukan tarikh dan masa yang sesuai untuk mereka melakukan upacara pertunangan berpandukan dengan tongsu. Hal ini karena mereka mempercayai bahawa jika upacara ini dilakukan pada masa yang tidak sesuai, maka dipercayai pasangan tersebut akan ditimpa bencana dan perkawinan tidak akan bertahan lama. Kepercayaan ini masih dipegang sehingga masa kini. Dan yang terakhir sekali adalah perkawinan, di mana pasangan ini akan melakukan adat-adat mereka seperti minum teh. Jadi dalam antara 4 adat resam ini, kalender Cina berperanan dalam menentukan tarikh pertunangan pasangan yang bakal berkahwin. Peranan yang terakhir adalah menentukan janin bayi. Seperti yang kita tahu, penentuan janin bayi merupakan jadwal titik persilangan umur ibu kepada bayi tersebut dan juga bulan perkiraan berdasarkan kalender Cina. Penentuan janin bayi ini Penentuan janin bayi ini telah dilakukan sejak 300 tahun yang lalu, berasal daripada Peking, China. Diramal berdasarkan bulan permulaan bayi itu dikandung dan bukannya pada bulan kelahiran bayi tersebut. Sebagai contoh, pasangan yang berumur 25 tahun dipercayai mengandung pada Februari,
akan diramal untuk mendapat seorang bayi lelaki. Kemudian pada 20 minggu kandungan digalakkan untuk melakukan imbasan anatomi. Namun, ketepatan jadual ini tidak ditunjukkan secara saintifik. Jadi kita tidak hanya ada dalam 85% percaya dengan kejadian ini, disokong dengan ulasan daripada individu-individu yang telah mengalaminya. Sekian saja saya punya pembentangan pada hari ini. Terima kasih. Salam sejahtera kepada Dr. Muhammad Nur Hidayat. Saya Frederika Rachel Kamarudin dari Section 103 ingin membentangkan faktor-faktor kemunculan dalam kalender Cina. Faktor-faktor kemunculan dalam kalender Cina ini terdapat 3 faktor. Yang pertama ialah tulang ramalan, yang kedua berdasarkan dengan 12 haiwan atau dikenali sebagai zodiak, yang ketiga konsep yin dan yang. Faktor yang pertama yaitu tulang ramalan. Tulang ramalan ini digunakan oleh ahli astrologi semasa pembuatan kalender tersebut, di mana mereka akan membakar tulang-tulang hewan seperti tulang lembu dan cengkerang kura-kura, sehingga retakan muncul terhadap tulang yang dibakar itu. Selain itu, retakan yang muncul ini merupakan satu tanda daripada dewa, sama ada yang membawa maksud yang baik atau membawa maksud yang tidak baik. Seterusnya, retakan yang halus merupakan suatu tanda yang membawa maksud yang baik, manakala retakan yang besar atau kasar merupakan suatu tanda yang tidak baik akan berlaku. Faktor kemunculan yang kedua yaitu berkaitan dengan 12 haiwan atau dikenali sebagai zodiak. 12 haiwan ini merupakan hukum kalender dalam kalender lunar dan merupakan 12 hewan yang sangat penting dalam kalender lunar ini. Antara 12 hewan ini adalah tikus, lembu, harimau, arnab, naga, ular, kuda, kambing, monyet, ayam, dan anjing, dan juga khinzir. Seterusnya, setiap 12 tahun, hewan ini akan berganti dan didahului dengan tikus dan diakhiri dengan khinzir. Selain itu, 12 hewan ini juga amat penting bagi orang Cina untuk menemukan atau memasangkan pasangan yang bakal berkawin tanpa ada berlaku sebarang malapetaka, di mana zodiak ini merupakan zodiak yang sangat penting untuk menentukan adakah mereka akan berkawin pada tarik yang baik atau pada tarik yang tidak baik, di mana zodiak tahun kelahiran mereka akan menentukan ketuaan mereka sepanjang perkawinan mereka. Faktor yang terakhir ialah faktor berdasarkan konsep yin dan yang, di mana yin bermaksud kehidupan dan berwarna putih, dan yang bermaksud kematian yang berwarna hitam. Seterusnya, menurut kitab Beijing, konsep yin dan yang merupakan kuasa di dui kutub yang sering bergilir-gilir, diikuti dengan 5 unsur yang disifatkan sebagai proses pusingan yang timbul dan tenggelam tanpa ada pengakhiran, di mana konsep yin dan yang ini amat penting karena untuk menyeimbangkan iklim atau keadaan yang akan berlaku dalam kalender tersebut. Sekian dan terima kasih. Saya akan membentangkan tentang ciri-ciri dan maksud haiwan yang terdapat dalam kalender Cina. Seperti yang kita tahu, terdapat ada 12 zodiak dalam kalender Cina. Menurut astrologi Cina, iaitu 12 sekitaran haiwan yang telah menjadi kepercayaan bagi masyarakat Cina, dan zodiak ini masih diamalkan sehingga hari ini. Sekitaran ini berulang setiap 12 tahun dan setiap tahun mewakili satu jenis haiwan yang mempunyai maksud, watak dan kriteria tersendiri bagi setiap haiwan. Bagi masyarakat Cina, zodiak ini pula menentukan jodoh mereka atau pasangan mereka pada masa akan datang. Antara 12 haiwan mengikut susunan dalam kalender Cina tersebut adalah tikus, lembu, harimau, arnab, naga, ular, kuda, kambing, monyet, ayam, anjing, dan khinzir. Susunan zodiak ini bukan dipilih secara rawak, tapi mengikut satu legenda. Legenda menceritakan bahawa asal-usul susunan kitaran ini adalah ketika diperintahkan untuk berjumpa dengan Sang Buddha.
Kaisar Jade untuk dipilih menjadi zodiak dalam kalender. Satu perlombaan diadakan di mana mereka terpaksa menempuh sungai yang besar yang perlu dilalui untuk sampai ke garisan penamat. Pada mulanya, tikus dan kucing adalah hewan yang paling rapat, namun mereka takut akan ditenggelami air jika mereka melintasinya. Mereka merayu dengan lembu untuk menumpangkan belakangnya ketika menyeberangi sungai, dan lembu pun merelakan kucing dan tikus naik di belakangnya. Semasa mereda sungai tersebut, tikus mula berasa resah sekiranya kucing akan mengalahkannya di garisan penamat. Lalu tikus berniat jahat dengan menolak kucing ke dalam air dan menyebabkan kucing tersebut tenggelam dan tidak dapat mendapatkan tempat dalam perlombaan tersebut. Zodiak yang terdapat dalam kalender Cina, seperti yang telah saya katakan, zodiak yang pertama adalah zodiak tikus. Zodiak tikus adalah kepada golongan yang lahir pada tahun 1936, 1948, 1960, 1972, 1984, 1996, 2008, 2020, dan 2032. Zodiak ini berunsurkan air. Sifat baik yang terdapat pada zodiak ini adalah terus terang, berdisiplin, sistematik, cermat, berkarisma, rajin, menawan, betah bergaul dan pintar. Sifat buruknya pula, dia suka memanipulasi, kejam, suka memerintah, mementingkan diri, degil, kritis, tidak berhati perut dan licik. Pasangan sesuai dengan tikus ialah naga, monyet, lembu. Manakala yang kurang sesuai ialah ular, khinzir, tikus, anjing, harimau. Dan paling tidak sesuai dengan zodiak ini ialah zodiak arnab, kambing, ayam dan kuda. Seterusnya ialah zodiak lembu. Zodiak ini berunsurkan tanah dan orang yang lahir pada tahun 1937, 49, 61, 73, 85, 97, 2009, 2001 dan 2023 adalah golongan zodiak lembu. Sifat baik zodiak lembu ialah boleh diharapkan tenteram, sabar, rajin dan tenang. Sifat buruknya pula degil, berfikiran sempit, tegar dan suka mendesak. Pasangan serasi bagi zodiak ini adalah dari golongan zodiak tikus, ular, ayam dan kuda. Yang kurang serasi pula khinzir, naga, harimau dan anjing. Dan manakala yang paling tidak serasi ialah monyet dan kambing. Zodiak seterusnya ialah zodiak harimau. Zodiak harimau berunsurkan kayu, yang di mana zodiak yang harimau adalah bagi golongan yang lahir pada 1938, 1950, 62, 74, 86, 98, 2010, 2022 dan 2034. Sifat baik zodiak ini ialah berani, penuh semangat, ikhlas, pengasih dan berberi kemanusiaan. Manakala sifat buruk pula mudah gelisah, tidak sabar dan mementingkan diri. Pasangan serasi kuda dan anjing, manakala yang kurang serasi zodiak naga, arnab, harimau, tikus dan kambing. Yang paling tidak serasi iaitu lembu, ular, ayam, monyet dan khinzir. Dan zodiak yang keempat adalah zodiak arnab. Zodiak arnab ini juga berunsurkan kayu. Mereka yang lahir pada tahun 1939, 1951, 63, 75, 87, 99, 2011, 2023 dan 2035. Sifat baik pada kaum zodiak arnab ini adalah baik budi dan hati, lemah lembut, ramah, sifat berwaspada. Manakala sifat buruknya adalah suka menyendiri, cetek pemikiran, suka mengikut nafsu dan pemalas. Pasangan sesuai adalah zodiak khinzir dan kambing. Sederhana serasi zodiak anjing, arnab, ular dan kuda. Manakala yang paling tidak sesuai dengan zodiak ini adalah golongan yang berasal dari zodiak naga, tikus, lembu, monyet dan harimau. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Seterusnya saya akan sambung mengenai zodiak Cina. Kitaran zodiak Cina yang bermula dari zodiak yang kelima sehinggalah zodiak yang ke-12. Okey. Saya akan cakap mengenai unsur, tahun, sifat baik, sifat yang tidak baik dan juga pasangan antara zodiak yang sesuai. Okey, yang pertama adalah naga. Okey, unsur naga adalah berunsurkan tanah.
di mana naga zodiak ini adalah untuk tahun 1940, 1952, 1946, 1978, 1988, 2000, 2012, 2024 dan juga 2036. Sifat baik yang ada pada zodiak ini adalah sifat yang bersemangat, yakin pada diri, terus terang dan juga bermurah hati. Namun sifat yang tidak baik untuk zodiak naga adalah sombong, suka mendesak, terburu-buru dan juga kasar. Seterusnya pasangan antara zodiak. Untuk pasangan yang sangat serasi untuk zodiak naga adalah tikus, monyet, ular dan ayam. Untuk yang sederhana serasi adalah zodiak naga, zodiak khinzir dan juga lembu. Namun untuk zodiak naga, pasangan yang sangat tidak serasi adalah kuda, harimau, arnab, kambing dan juga anjing. Seterusnya zodiak yang keenam yaitu ular. Zodiak ular ni dia berunsur api untuk tahun 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013, 2025 dan juga 2037. Sifat baik dari zodiak ular ni dia berfikiran panjang, bijaksana, lemah lembut, kreatif dan juga cermat. Namun sifat yang tidak baik untuk zodiak ular adalah suka menyendiri, komunikasi teruk, cemburu dan juga ragu diri. Untuk pasangan yang sangat serasi dengan zodiak ular adalah lembu, ayam dan juga naga. Untuk pasangan yang kurang serasi adalah tikus, anjing, kambing dan juga ular. Dan untuk pasangan yang sangat tidak serasi dengan zodiak ular adalah arnab, kuda, monyet, harimau dan juga khinzir. Yang seterusnya adalah kuda. Kuda ni adalah zodiak yang ketujuh yang berunsur api. Untuk tahun 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002, 2014, 2026 dan juga 2038. Zodiak kuda antaranya adalah periang, popular, tajam akal, berterus terang dan suka bercakap. Namun sifat yang tidak baik yang ada pada zodiak ini cemas, biadab, mudah terpedaya dan juga degil. Untuk pasangan yang sesuai, yang sangat serasi untuk kuda antaranya adalah yang berzodiak anjing, harimau, kuda dan kambing. Seterusnya untuk pasangan yang sederhana serasi dengan kuda adalah zodiak monyet, ayam, khinzir dan arnab. Dan untuk pasangan yang sangat tidak serasi adalah haiwan yang berzodiak tikus. Yang sangat tidak serasi adalah yang berzodiak tikus, lembu, naga dan juga ular. Seterusnya adalah kambing, zodiak yang ke-8. Zodiak ni dia berunsur tanah. Untuk tahun 1943, 1955, 1967, 1979, 1991, 2003, 2015, 2027 dan juga 2039. Sifat baik yang ada pada zodiak ni adalah zodiak ni ikhlas, bersimpati, berjiwa sini dan juga bertimbang rasa. Namun sifat yang tidak baik adalah ada angin, tidak tegas, berisau, suka merungut dan juga mudah tersinggung. Pasangan yang serasi, yang sangat serasi untuk berzodiak kambing adalah arnab, khinzir dan kuda. Namun kurang serasi dengan harimau, kera, ular dan kambing, dan sangat tidak serasi dengan tikus, lembu, naga, ayam dan anjing.
Yang ke-9 adalah monyet. Monyet dia berunsur logam, dan untuk manusia yang lahir pada tahun 1944, 1956, 1968, 1980, 1992, 2004, 2016, 2028, dan juga 2040. Zodiak monyet nih, untuk sifat yang baik, dia ada sifat yang ingin tahu, suka bergaul, suka bersaing, tajam akal, dan juga fleksibel. Dan sifat yang tidak baik untuk zodiak monyet adalah angkuh, mementingkan diri, dan juga iri hati. Pasangan yang sangat sesuai untuk monyet adalah tikus, naga, dan ayam. Namun kurang serasi dengan khinzir, kambing, kuda, dan monyet. Dan sangat tidak serasi dengan harimau, lembu, arnab, anjing, dan ular. Seterusnya, zodiak yang ke-10 adalah zodiak ayam, yang juga berunsurkan logam. Dan untuk yang lahir pada tahun 1945, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005, 2017, 2029, dan juga 2041. Sifat baik yang ada pada zodiak ayam ini, dia cermat, tegas, berjaga-jaga, dan bertanggung jawab. Dan sifat yang tidak baiknya adalah sifat yang tidak baiknya adalah fanatik dan juga kritis. Untuk pasangan yang serasi dengan zodiak ayam adalah lembu, ular, dan naga, dan kurang serasi kepada kera, ayam, dan kuda. Zodiak ayam sangat tidak serasi dengan zodiak harimau, tikus, arnab, kambing, anjing, dan juga khinzir. Seterusnya, zodiak yang ke-11 adalah zodiak anjing, yang berunsurkan tanah. Dan untuk tahun 1946, 1958, 1972, 1982, 1994, 2006, 2018, 2030, dan juga 2042. Sifat baik yang ada pada zodiak anjing adalah jujur, berterus terang, suka bergaul, dan juga pengasih. Namun sifat yang tidak baik untuk zodiak ini adalah pemalas, perisau, dan juga degil. Pasangan yang sangat serasi untuk zodiak anjing adalah kuda, harimau, dan khinzir. Kurang serasi dengan tikus, lembu, arnab, ular, dan anjing. Dan sangat tidak serasi dengan naga, kera, kambing, dan ayam. Dan yang terakhir adalah khinzir, yaitu zodiak yang ke-12. Khinzir ini dia berunsurkan air. Untuk pada tahun 1947, 1959, 1971, 1983, 1995, 2019, 2031, dan juga 2043. Sifat baik untuk zodiak khinzir ini, dia adalah jujur, sederhana, gagah berani, dan rajin. Untuk sifat yang tidak baik pada zodiak khinzir, dia terlalu bergantung kepada orang lain, mudah terpedaya, dan materialistik. Pasangan yang sangat serasi untuk khinzir adalah kambing, arnab, dan anjing. Kurang serasi dengan tikus, lembu, naga, kuda, dan harimau. Dan zodiak khinzir sangat tidak serasi dengan monyet, ayam, dan ular. Sekian, itu sahaja dari saya. Terima kasih. Penggunaan kalender lunar memberi kesan positif kepada masyarakat Cina. Antaranya ialah ia dapat membantu mereka untuk mengurangkan risiko kerugian dalam aktiviti pertanian. Sebagai contoh, mereka merujuk kepada fasa bulan sebelum melakukan apa-apa tanaman. Misalnya tanaman seperti tomato tidak disyorkan ketika bulan penuh.
Fasa bulan baru berlangsung selama 3 hari, di mana dalam tempo masa ini, petani boleh melakukan aktiviti lain seperti merumput dan menyuburkan tanah, manakala aktiviti penanaman tidak digalakkan untuk mengelakkan serangan daripada hewan perosak. Selain itu, penggunaan kalenda lunar membantu pihak keluarga yang ingin menetapkan tarikh perkawinan yang sesuai bagi anak-anak. Menurut kepercayaan masyarakat Cina, penetapan tarikh perkawinan berdasarkan kalenda lunar adalah bertujuan untuk mengelakkan bencana ataupun kegagalan dalam keberlangsungan majelis perkawinan tersebut. Tarikh perkawinan ditetapkan berdasarkan bintang kelahiran kedua pasangan dan dilakukan oleh tukang tilik. Dalam hal ini, penggunaan kalenda lunar memberi harapan yang baik kepada pihak yang terlibat dalam majelis perkawinan ini. Di samping itu, ibu hamil termasuk ahli keluarga dapat menyediakan keperluan sebelum bayi yang dikandung dilahirkan. Misalnya, mereka boleh menyediakan keperluan seperti baju bayi dan sewaktu dengannya. Oleh yang demikian, mereka tidak perlu tergesa-gesa untuk menyediakan keperluan bayi sejurus bayi itu selamat dilahirkan. Akhir sekali, kalenda lunar membantu seseorang individu untuk lebih mengenali perwatakan dan personality diri sendiri berdasarkan zodiak. Misalnya, apabila individu itu mendapati bahwa dirinya adalah seorang yang mudah terpengaruh dengan pengaruh luar berdasarkan zodiak, maka individu itu lebih berwaspada sebelum melakukan keputusan dalam apa-apa tindakan. Hal ini penting bagi mengukur kemampuan diri sendiri sebelum melakukan apa-apa perkara. Sungguh pun demikian, kelemahan dalam sistem kalenda lunar ini adalah menjurus kepada ketepatan bagi ramalan-ramalan berkenaan. Misalnya, tekaan bagi jantina bayi yang akan dilahirkan adalah mungkin tidak benar. Selain itu, ini merupakan halangan terbesar kepada individu-individu yang ingin mempunyai pasangan yang dikehendaki seandainya bintang kelahiran mereka menunjukkan ketidakserasian. Dalam meniti arus kemodernan, terdapat segelintir masyarakat Cina yang tidak lagi mengamalkan sistem kalenda ini dalam kehidupan seharian sepenuhnya, manakala sebahagian lagi masih mengamalkan kalenda lunar ini. Secara kesimpulannya, pembuatan kalenda Cina ini telah memberi manfaat kepada masyarakat Cina sejak beratus-ratus tahun yang lalu, sehingga kini yang telah memberi manfaat kepada seluruh masyarakat di dunia ini, di mana penciptaan awal kalenda ini diperkenalkan di tamadun Mesir purba dan diteruskan oleh tamadun Cina sehingga waktu pemerintahan Cina. Oleh itu, kita haruslah bersyukur kepada tokoh-tokoh pembuatan kalenda Cina ini, karena dengan sumbangan mereka ini kita dapat merancang perjalanan aktiviti harian kita dengan sempurna, terutamanya bagi masyarakat Cina. Sekian dan terima kasih.